Hukum suami acu senjata tajam pada isteri ni, walaupun dalam keadaan marah, haram mengacu senjata sesama orang Islam. Tak kira laki bini ke, pok tok tua ke apa ke. Nak, ha, ni soalan ni kepada isteri. Nabi kata lama dah haram mengacu senjata kepada saudara kamu. Acu senjata, acu ni maknanya acu, maknanya buat main ya lah. Nak, ataupun sungguh-sungguh tak boleh. Neh, tunjuk senjata Allah pasal tu nak pinjam tu lain. Nak, ha. Ada pula bini dia acu pisah apa semua.